Udah makan dah, nyetak. Okey, okay, selamat petang geng. Hari ini kita mencuba memancing ikan cepat siam. Saya bersama Wak Diman geng. Ni spot dia. Ikan banyak geng main kat situ. So kita orang cuba pakai umpan lumut. Mana lumut? Umpan lumut. So ni geng, umpan lumut. Kita cuba. Kalau dia nak makan umpan lumut lah. Kalau tak makan memang kumpau lah. Udah makan dah, nyetak. Ikan banyak main ni kat sini. Kat sini ada ikan talapia. Mana tahu talapia nanti makan juga. Dal di seluar. Okey geng. So petang ni kita kumpau geng. Teman kumpau nyam. Kumpau ah.
Empat orang yang Rehman dapatkan seluang. Seluang makan pada cacing. Okay, jom kita balik.